Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Pelakon Dato' Arun Aziz dan isterinya, Datin Diana Halik membuat kejutan kepada anak-anak mereka selepas mengambil bekas pembantu rumahnya, Nopikah Kardi kembali bekerja semula. Menerusi perkongsian di Instagram, Arun dan Diana telah memuat naik video surprise itu setelah beberapa bulan mereka merahsiakan perkara tersebut dari anak-anak. Masya Allah Tabarakallah kept this from the children for few months. It was really tough arranging for Pika to be back, but Alhamdulillah when Allah wills it, it will happen. Allah subhanahu wa ta'ala mempermudahkan sendes good people to help us. Alhamdulillah, so we surprised the children after the Bali trip. Hence the mess with all the luggages etch, they thought they went back to an empty home. So they were really shocked to see someone they miss at home. Tulisnya, dalam perkongsian itu juga, ketiga-tiga cahaya mata Arun dan Diana kelihatan sangat gembira sehingga menangis selepas melihat kehadiran pembantu rumah yang telah bersama mereka hampir 12 tahun itu. Welcome back ke, Alhamdulillah, and after 2 years they finally eat ayam goreng hahaha, katanya. Perkongsian tersebut juga mendapat perhatian daripada pengikut Arun dan Diana yang turut tersentuh dengan reaksi mereka sekeluarga. Good helpers are very rare, Masya Allah, komen seorang pengikutnya. Masya Allah, Alhamdulillah, orang baik, kita suka, keomen seorang warganet. Terdahulu, Arun dan Diana telah mendirikan rumah tangga pada Ogos 2003. Mereka turut dikurniakan tiga cahaya mata iaitu Danish Anaki, Dwi Ariana dan Dahlia Arisa. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Sumpahan mulut aku.